Salam sejahtera. Perdana Menteri mendesak pelaksanaan semua resolusi Perhimpunan Agung PBB dan Majlis Keselamatan PBB terhadap Israel. Gencatan senjata segera membolehkan bantuan kemanusiaan disalur. Dato' Sri Anwar Ibrahim turut menggerakkan sokongan antarabangsa untuk menggantung keahlian serta penyertaan negara haram berkenaan dalam PBB dan semua entiti gabungannya. Banyak ni usus-usus kita tu memang dia masuk disepakati umpamanya embargo. Jadi hal-hal yang agak ketat dan keras itu dimasukkan. Cuma istilah penyingkiran tu mereka elak kerana mereka merasakan perlu diberikan ruang untuk berunding, menyelesaikan. So, yang utamanya bukan usul penyingkiran, utama ialah menghentikan serangan. Beliau berkata demikian di Kaherah selepas mengakhiri lawatan kerja rasmi ke Mesir. Perdana Menteri turut menyeru semua negara untuk mengharamkan ekspor atau penyaluran senjata ke Israel selain mengklasifikasikan Zionis sebagai organisasi pengganas.